Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada malam ini kita mulakan majlis kita dengan sama-sama kita membaca Al-Fatihah. Kita hadiahkan kepada Rasulullah, sahibul bait, sahabat-sahabat, seluruh kaum muslimin muslimat, khususnya kepada kedua ibu bapa kita, keturunan datuk nenek kita, pasangan hidup kita, anak-anak kita, insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bi khair insyaallah. Amin. Yang dihormati seluruh jawatan kuasa Masjid Bandar Universiti, pegawai-pegawai masjid, muslimin muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, segala puji-pujian bagi Allah, Tuhan pemelihara sekalian alam, Tuhan yang menguasai langit dan bumi, Tuhan iaitu Allah yang memberi kita rezeki sihat tubuh badan, kan kita dapat datang pada malam ini memenuhi tuntutan untuk mengerjakan solat maghrib berjamaah. InsyaAllah lepas ini kita akan solat isyak berjamaah. Allah yang menganugerahkan kita nikmat yang tidak terhitung banyaknya. Yang paling besar sekali adalah nikmat iman dan Islam. Syukur banyak-banyak. Segala puji bagi Allah. Alhamdulillah. Dan Allah juga mengurniakan kepada kita rezeki yang melimpah ruah. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah sekalian, bersyukur kita dengan ucapan Alhamdulillah. Selawat dan salam buat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mari kita sama-sama berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, tahniah saya ucapkan kepada tuan-tuan semua kerana pada malam ini telah terpilih untuk apa? Untuk kita berada di dalam majlis ilmu, berada di dalam majlis ilmu, majlis tazkirah. Kepada follower Facebook Masjid Bandar Universiti, kepada keluarga yang menonton, adik-beradik, rakan-rakan, terima kasih diucapkan kerana memberi sokongan kepada kuliah maghrib Masjid Bandar Universiti. Mudah-mudahan kita semua akan beroleh kebaikan, dan tuan-tuan perempuan semua sihat. Alhamdulillah, mudah-mudahan kan kita sentiasa berdoa agar kita diberi kesihatan, kekuatan untuk apa? Untuk dapat mengerjakan amalan, untuk mengerjakan amal soleh lebih baik. Muslimin muslimat yang rahmati Allah sekalian, hari ini 18 hari bulan 10, ya, bersamaan dengan satu Rabiul Awal. Kalau siapa-siapa yang tak ingat tu, saya ingatkanlah, hari ini 1 Rabiul Awal, iaitu bulan apa? Bulan keputeraan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam.
pada 12 Rabiul Awal, tahun gajah dulu tu kan, yang kita belajar semua, yang kita dah tahu. Jadi setiap tahun kita akan mengingati tarikh ini, tarikh keputeraan Rasulullah SAW, dengan mengadakan program Maulidi Rasul. Kalau sebelum ini kita buat program macam-macam kan, tapi tahun ini insya-Allah kita akan sambut juga, tetapi mungkin dalam bentuk ceramah yang terhad. Muslimin muslimat yang rahmati Allah sekalian, ngapa kita buat Maulid Rasul ni kan? Cuma kita niat untuk apa? Untuk kita membangkitkan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan hal itu je. Kita nak ikut syariat Nabi, kita nak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita nak ikut perjuangan Nabi. Itu apa? Perjuangan menegakkan Islam, menegakkan kalimah Allah dia di atas muka bumi ini. Yang itu yang penting. Muslimin muslimat yang rahmati Allah sekalian. Jadi sebelum saya meneruskan tazkirah kuliah kita pada malam ini, saya nak ingatkan diri saya dan diri tuan-tuan muslimin muslimat sekalian, supaya kita jaga terus SOP kita ni. Sebab kan kita tahu kes positifnya semakin hari semakin bertambah. 800 malam ni berapa ratus, semua beratus-ratus belaka. Dah semakin banyak tuan-tuan perempuan yang mati Allah sekalian. Virus ni dikatakan virus yang agresif, cepat cepat aja dia menular, merebak. Jadi mari kita sama-sama ingatkan diri kita dan diri anak-anak kita, keluarga kita, supaya patuhi SOP. Jangan anu sangat, jangan ingkir sangat, jangan merapat-rapat sangat, jangan berseloroh beria berbenar dengan orang, jangan nak bersalam beria kalau yang tak kena tu. Kalau yang dah kena tu insya-Allah sebab virus ni kita tak nampak tuan-tuan dan puan-puan, tak nampak kita rasa macam kita tak ada apa. Saya dapat satu cerita, dia dari Sabah. Ini cerita dari Sabah lah. Dari Sabah, lepas tu dah disaring, kali pertama saring negatif, saring lagi kali kedua negatif. Selepas 14 hari, kira dah tak ada apa lah kiranya kan, nak pergi ziarah, nak keluar, dah keluar tu kan jatuh pengsan. Rupanya dia dah jangkitan COVID-19 yang virus yang baru ni dah tahap kritikal, sekarang masuk ICU. Jadi muslimin muslimat rahmati Allah sekalian, kita jaga-jagalah. Yang lebih itu kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita dihindari daripada wabak COVID-19. Kita jangan kita kata kita redha je lah. Kita kena hindari apa? Hindari daripada wabak ini dengan cara-cara yang telah ditetapkan oleh pihak pemerintah kita kan. Kemudian kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi keyakinan kita, apa yang berlaku ini adalah dalam lingkungan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala, dalam lingkungan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, juga dengan izin Allah. Jadi kita diuji sekarang ni. Bila kita diuji, apa ungkapan kita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Muslimin muslimat yang rahmati Allah sekalian, insya-Allah kita akan menyambung kuliah tentang madza ya'ni intima'i lil Islam, ataupun apa artinya saya menganut Islam. Kuliah yang lepas saya bawakan kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan tafsir surah Al-Insyiqaq dengan sebabnya ujung minggu tu ada periksa pada 10 dan 11 hari tu. Rupa-rupanya bila dah kita dikejutkan dengan jumlah peningkatan COVID yang banyak kes-kes yang banyak, jadi peperiksaan tu ditunda. Jadi pada malam ini insya-Allah kita akan sambung kuliah kita. Ada hikmahnya tu. Hikmahnya apa? Boleh study lama sikit lagi kan. Ngapai lagi surah Insyiqaq dengan tafsirnya, lepas tu hadis kena hafal 9 hadis dengan terjemahan dan pengajarannya. Saya dah hafal dah sekali lalu, tapi nak kena ulang lagi lah insya-Allah. Baik, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita telah bincangkan apa artinya saya mengenal Islam ini dari sudut dari sudut akidahnya. Maknanya saya mesti muslim dari sudut akidahnya. Kita bincangkan dengan panjang lebar tentang perkara tentang akidah yang sepatutnya menjadi pegangan kita sebagai umat Islam, yang kita akan gunakan dalam kehidupan kita. Bukan kita datang dengar je, dengar majlis ilmu, lepas itu tak apply, kita tak buat. Jadi kita bila kita belajar ilmu dan kita
maklum dah. Kita lakukan, kita applykan, kita gunakan dalam kehidupan seharian kita. Barulah ia bermakna macam generasi awal yang ditarbiah oleh Rasulullah SAW. Dema tu hari-hari nunggu je apa perintah Allah, apa perintah Rasulullah, nak buat apa, nak apply, nak terus buat. Jadi kita kalau dapat sikit, kita buat sikit. Dapat buat yang sepenuhnya, alhamdulillah. Kalau tak lalu buat semua, jangan tinggal semua. Jadi insya-Allah kita pada malam ini kita akan berbicara tentang perkara-perkara yang selanjut daripada itu. Tentang akidah, kita dah berbicara tentang Allah itu pencipta yang esa, tidak perlukan pembantu. Allah itu tidak perlukan pembantu, dan apa yang diciptakannya, apa yang berlaku itu adalah tidak sia-sia. Ada hikmah di sebaliknya yang kita manusia biasa kita tak nampak. Jadi Allah juga memiliki nama-nama dan sifat yang kuliah-kuliah yang lepas, supaya kita ingat lagi kembali apa yang telah kita bicarakan dalam kuliah-kuliah yang lepas. Jadi oleh itu kita dituntut untuk apa? Untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dituntut supaya takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Takut. Apa yang patut kita takut? Kita patut takut siksa daripada dosa-dosa yang kita lakukan. Allah, na'udzubillah. Kita patut takut itu. Dosa daripada banyaknya daripada apa? Daripada mulut. Kan? Kita bercakap tak habis-habis. Kan? Macam-macam bercakap kan. Ada yang baik tu alhamdulillah, yang buruk pun banyak kan. Jadi kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita takut. Kemudian kita takut kita tidak dapat menunaikan tanggungjawab yang amanahkan kepada kita. Allah datang beri tanggungjawab kepada kita, kita tak dapat tunaikan, maka kita takut itu. Kerana Allah akan tanya. Allah akan tanya, apakah kamu telah laksanakan tugas dan tanggungjawab kamu nanti kan? Kemudian apa yang patut kita takut? Kita takut amalan kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Na'udzubillah min zalik. Kita mohon kepada Allah. Jadi tuan-tuan, janganlah kita takut saja, kita usaha ikhtiar. Kalau amalan kita rasa macam tak lengkap ataupun tak sempurna, jadi kita buat sesuatu untuk bagi lengkap, bagi sempurna. Niat kerana Allah semata-mata, tidak ada apa, tidak ada wujud riak dan sebagainya. Jadi itu antara perkara yang telah kita bincangkan sebelum ini, tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah sekalian. Kemudian kita juga telah berbincang tentang ibadah. Yang telah kita bincangkan iaitu tentang ibadah. Ibadah ini merupakan perkara kemuncak apa? Kemuncak merasakan diri kita kerdil di hadapan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita telah bincangkan bagaimana ibadah kita ini mestilah mencapai martabat ihsan. Apakah dia itu ihsan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda bahawa engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihatnya. Jika engkau tidak melihatnya, sekalipun sebenarnya ia melihat engkau, itulah ihsan. Kita beribadat, kita merasakan Allah melihat kita. Selain daripada kita semayang, kita puasa, kita baca Quran, zikir dan sebagainya tu, kita juga ibadat kita juga merangkumi perkara-perkara yang kita lakukan sepanjang hari kita hidup. Sepanjang dalam kehidupan kita bekerja, kita berniaga umpamanya, semua itu diperhatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita akan dipersoalkan nanti. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dan kita juga dituntut untuk yang kita telah bincang sebelum ini, untuk melakukan amal-amalan sunat seperti qiyamul lail, duha, witir dan sebagainya, dan juga puasa. Saya selalu ingatkan diri saya dan tuan-tuan dan puan-puan, puasa sunat. Kalau antara puasa-puasa sunat yang biasa Rasulullah buat, yang pertama Isnin Khamis, yang kedua puasa hari-hari putih. Hari-hari putih kita pada hujung Oktober ni nanti, iaitu pertengahan Rabiul Awal, 13, 14, 15 Rabiul Awal. Kemudian puasa hari Arafah, puasa Ashura, puasa 6, kita kata puasa 6 dan sebagainya. Jadi sekali lagi, kalau tak lalu buat semua, jangan tinggal semua, buatlah yang mana yang boleh untuk sebagai bekalan untuk kita di akhirat kelak. Baik, seterusnya kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu Taala. Apa pada malam ini kita sambung, kita diperintahkan untuk apa? Untuk meluangkan waktu atau masa untuk membaca Al-Quran dan merenungi maksud dan pengajarannya.
Ini perintah Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah SAW bersabda, bacalah Al-Quran, sesungguhnya ia akan datang pada hari kiamat sebagai syafaat kepada pembacanya. Hadis riwayat Muslim. Itu adalah perintah Rasul kepada kita supaya kita banyakkan membaca Al-Quran. Kemudian firman Allah Subhanahu wa taala, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatih waliyattadhakkaru ulul albab. Al-Quran ini sebuah kitab yang kami turunkan kepadamu dan umatmu wahai Muhammad, kitab yang banyak faedah-faedahnya dan manfaatnya untuk mereka memahami dengan teliti kandungan ayat-ayatnya, dan untuk orang-orang yang berakal sempurna beringat mengambil iktibar. Ini perintah Allah Subhanahu wa taala dalam surah Shad ayat 29, supaya kita tadabbur. Tadabbur ini apa? Tadabbur ini maksudnya kita menghayati isi kandungan Al-Quran, kita merenung, kita mendapatkan maksudnya dan apakah tuntutannya kepada kita. Kemudian apa? Kita terjemahkan dalam kehidupan kita. Itu tadabbur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, afala yatadabbaruna al-Quran, dalam surah An-Nisa. Patutkah mereka tidak mahu memikirkan isi Al-Quran? Ayat ini ditujukan kepada siapa? Kepada kita. Maksudnya apa? Allah suruh kita tadabbur Al-Quran, kita memikirkan isinya, kita dapat tahu maksudnya, dan kita memahami, menghayatinya dalam kehidupan seharian kita. Dan seterusnya Allah berfirman dalam surah Muhammad ayat 24, juga bermula dengan perkataan yang sama, fasa yang apa, dia punya ungkapan yang sama, iaitu afala yatadabbaruna al-Quran. Apakah kamu tidak mahu memikirkan isi Al-Quran, tadabbur tentang Al-Quran? Itu perintah Allah kepada kita, muslimin muslimat yang rahmati Allah sekalian. Kenapa? Kerana apabila kita tadabbur Al-Quran ini, bila kita dah baca, kita baca, kita lancarkan bacaan kita, kemudian kita tadabbur, iaitu kita meneliti dan menghayati isi kandungan Al-Quran. Agar apa? Agar petunjuk yang ada di dalam Al-Quran itu, dalam ayat Al-Quran itu, dapat meneguhkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dengan tadabbur juga kita dapat menginsafkan kita betapa kerdilnya manusia ini, betapa kecilnya kita, dan betapa agungnya Allah Subhanahu wa taala yang berkuasa. Dengan tadabbur juga kita dapat menyingkap rahsia mukjizat Al-Quran dan tuntutan sebenarnya. Apakah tuntutan Al-Quran, tuntutan syariat Islam kepada kita? Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, seperti yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan dalam kuliah lepas, iaitu tafsir surah Al-Insyiqaq. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idzas samaa'u insyaqqat, dan apabila langit itu terbelah, terpecah. Masya-Allah. Bila kita tahu terbelah, terpecah, baru kita dapat, ya Allah, pada hari kiamat akhirat nanti langit akan terbelah, langit akan terpecah dan runtuh. Itulah contoh-contoh tadabbur Al-Quran. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, seterusnya kita dituntut apa lagi selain daripada tadabbur Al-Quran? Kita dituntut untuk menjadikan doa itu sebagai aktiviti ataupun sebagai orang kata apa, kegiatan yang utama. Selain daripada kita beribadah, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan doa ni sangat-sangat dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa ni tak payah kita pergi, macam kita nak pergi umrah kan, contoh pergi haji ke umrah, kita sa'i kan, ibadah sa'i, kita kena berjalan jauh, dekat 4 km. Kita nak buat apa, tawaf pun berjalan juga. Tetapi doa ni ibadat yang paling senang. Apa yang buatnya? Angkat tangan, doa, minta, ya Allah, ya Tuhan, kan? Tapi adalah adab-adabnya, adab-adab doanya. Contohnya lah, kita mulakan dengan puji-pujian alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam. Itulah doa kita tu, yang kemudian suara kita lembut, ya Allah, ya Tuhan kami, rendahkan diri kita,
kan, yakin kita bahawa Allah akan makbulkan doa kita, sungguh-sungguh kita mohon. Itu adab-adab berdoa, tuan-tuan dan puan-puan. Ini kita ulang kaji lah. Saya yakin bahawa di hadapan saya ini jemaah muslimin muslimat yang di dalam yang menonton di Facebook telah pun arif, telah pun mengamalkannya. Alhamdulillah, teruskan istiqamahlah dalam berdoa. Kemudian yang terbaiknya berdoa ni menghadap kiblat. Alhamdulillah. Dan angkat tangan, ya Allah, kan, dan berwudu. Kalau boleh tuan-tuan, yang paling baik sekali kita berdoa memohon ampun kepada Allah SWT, sehingga apa? Sehingga menitis air mata kita. Saya ulang lagi sekali, setitis air mata penyesalan di atas dosa-dosa kita mampu memadamkan api neraka buat kita. Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita banyakkan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita ni dengan doa kita terhindar dari bencana seperti yang kita buat pada setiap kali selepas solat. Kita berdoa agar kita terhindar, diri kita, keluarga kita, masyarakat kita terhindar daripada wabak COVID-19. Jadi dengan berdoa juga kita dapat apa? Memadamkan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sentiasa menunggu-nunggu untuk umatnya berdoa, memohon kepadanya. Dengan berdoa juga kita dapat menenangkan hati kita, rasa tenang, kita rasa menghilangkan rasa putus asa. Maksudnya kita sentiasa mengharapkan pertolongan dan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita yakin bahawa hanya Allah saja yang boleh membantu kita dalam kehidupan kita. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, saya ada bawa sedikit bahan doa kita pada malam ini. Saya nak share. Jadi saya foto state ni minta tolong boleh bagikan lebih kurang dalam 30 je. Share lah dengan siapa-siapa. First come first serve. Saya sharekan doa-doa yang dalam kitab ini. Bukan yang ni ajalah, ada lagi doa yang lain. Kalau tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dah pun mengamalkannya, alhamdulillah, teruskan daripada kitab-kitab yang lain. Tapi daripada kitab ini saya share kepada tuan-tuan dan puan-puan doa yang antara doa yang ma'thur daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan? Bagilah yang mana boleh Kalau tak cukup tu, kalau tak PM tepilah. Kan? Doanya banyak tuan-tuan dan puan-puan. Siapa yang dah amalkan tu, alhamdulillah, teruskan doa. Allah, yang tak dapat tu ya, minta maaf je lah. Berkaitan dengan doa ni, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Apa kata Allah berfirman, maksudnya mintalah doa kepadaku, nescaya aku akan memperkenankan permintaanmu. Jadi Allah meminta kita, mengarahkan kita, memerintahkan kepada kita supaya berdoa kepada Allah. Jadi doanya tu dia start pada muka surat 36. Start muka surat 36. Di antara doa-doa mathur adalah seperti berikut. Orang foto state tu dia terlebih satu page. Jadi muka surat 36, di antara doa-doa ma'thur adalah seperti berikut. Doa ketika tidur. Biasa kita tidur kan, kita baca apa? Kita baca Al-Mulk kan? Saya diingatkan oleh ustazah bila dalam ceramah, dia kata, tuan-tuan dan puan-puan, kalau nak baca banyak-banyak surah ni, jangan tunggu nak tidur. Balik Isya ke ataupun lepas maghrib ke, lepas Isya tu baca siap-siap. Baca Al-Mulk, baca As-Sajadah. Sebab apa? Dia kata kalau nak nunggu depan nak tidur, katanya bila dah tengah nguap tu, sudahlah tu, tak dan habis kan. Jadi apatah lagi bila kita nyandur tu kan, ataupun tengah baring membaca, udahlah tu. Tak sampai ke mana baca. Jadi dia kata apa? Lepas Isya balik-balik geram, terus baca Al-Mulk, As-Sajadah, 10 ayat pertama Kahfi, 10 ayat kedua 10 ayat kedua pula, 10 ayat di hujung surah Kahfi. Kemudian kita baca Fatihah, kita baca ayat kursi, kita baca 3 kul, kita hembus dan kita berdoa. Biasanya bismikallah Umma ahya wa amut. Betul?
Yang itu doa lamalah kita ambil doa yang ni. Apa dia doa dia? Bismika Rabbi. Baca kan, tengok kan. Siapa yang ada tu? Bismika Rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadhu bihi ibadakas salihin. Allah, panjang mana Ustaz? Dia memulai kali pertama baca memang rasa panjang. Kalau tuan-tuan dan perempuan baca setiap hari, kan, dia akan rasa macam dah habis, sekejap no. Sebab saya, pengalaman saya lah, cuba walaupun dalam usia dah 5 series ni kan, bila saya menghafaz ayat-ayat baru dalam Al-Quran, mula-mula baca panjang ni 3-4 baris, tapi bila kita dah baca dan kita lancar kan, kita nak hafaz pun senang, mudah, rasa macam pendek je. Pendek je, macam tu. Jadi jangan rasa macam ini sampai 3 baris ni Ustaz, ni ngapal je ni. Tak apa, hafal sebelum tidur korang, buka kertas tu. InsyaAllah sama-sama kita beramal. Doa bangun tidur ni itu biasa, jangan lupa ya. Selalunya lupa ni. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ini doa ma'thur daripada Rasulullah SAW. Ada lagi, ada banyak lagi, tetapi yang dipilih oleh Ustaz Fatiyakan ni adalah doa-doa ini. Kemudian 7.3 doa ketika memakai pakaian dan menanggalkannya. Ada buat kata tuan dan perempuan. Saya kan ngakulah, saya buka sarung, sarung dengan bismillahirrahmanirrahim. Itu je, setakat itu kan. Jadi mulai daripada malam ini mari kita beramal. Doanya Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu wa a'udzu bika min syarrihi wa syarri ma huwa lahu. Boleh kan? Ya Allah, aku memohon kepadamu kebaikan pakaian ini dan kebaikan yang ada padanya. Aku berlindung padamu dari kejelekan pakaian ini dan kejelekan apa yang ada padanya. Maksudnya kecacatan lah. Hadis riwayat Ibn Sunni. Ini hadis belaka kan? Kemudian kita keluar rumah dan masuk, apa dia? Bismillahi tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Jadi maknanya kita nak keluar rumah, kita baca ni sama-sama tuan-tuan. Siapa yang dah amalkan, alhamdulillah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Itu bacaan kita nutup pintu ke, nutup pagar ke, kita baca lah yang tu. Kita masuk rumah, baca, bagi salam dan baca doa ni, insyaAllah. Kemudian doa ketika berjalan ke masjid. Doa ketika berjalan ke masjid. Kalau yang berjalan lah, kalau yang bawa motor lah, kalau yang bawa kereta lah. Apa doa dia? Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi basari nura wa fi sam'i nura wa an yamini nura wa an yasari nuran wa fawqi nuran wa tahti nuran wa amami nuran wa khalfi nuran waj'alli nuran. Apa maksudnya? Ya Allah, jadikanlah dalam hatiku cahaya, dalam pandanganku cahaya, pada sebelah tangan kananku cahaya, dan pada sebelah tangan kiriku cahaya, di atasku cahaya, di bawahku cahaya, di mukaku cahaya, dan di belakangku cahaya, dan jadikanlah bagiku cahaya. Hadis riwayat Bukhari. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, ini hadis belaka. Nak masuk masjid, ni kita nak pergi masjid ni, dari rumah kita baca tadi Bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Lepas tu dalam perjalanan kita baca doa ni tadi, bercahaya, kita minta cahayanya. Kemudian bila nak masuk masjid, Allah maftahli abwa barahmatik. Bila masuk masjid, kita niat iktikaf. Udah niat iktikaf tadi? Udah, alhamdulillah, jangan lupa kan. Kemudian dah niat iktikaf, kita kalau dapat solat sunat tahiyatul masjid, kita duduk nunggu waktu, masya-Allah, itu first class.
kan, datang niat iktikaf, duduk tahiyatul masjid, nunggu waktu solat, itu first class orang yang berjemaah. Adapun yang lain tu kira kelas-kelas yang belakang je lah, bukan tak dapat juga, hak mana yang ada lah kan. Baik, kemudian kita nak keluarkan, Allahumma inni as'aluka min fadli, ya Allah aku memohon kepadamu kurniaanmu. Ni hadis riwayat Muslim, Abu Daud dan Nasai. Masya Allah orang ini. Kemudian nak makan ni dah biasalah kan, kita dah biasa baca setelah makan. Yang ini selalu kadang ingat kadang lupa. Kadang ingat kadang lupa. Tapi kalau anak-anak yang belajar dekat pasti kan, dia sentiasa ingat kan, alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin, ataupun wa ja'alna muslimin. Kemudian doa ketika masuk tandas, masuk kaki kiri, okey, masuk kaki kiri, kemudian dengan doa, Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is, ya Allah sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari khubus dan khaba'is. Dia kata nama-nama syaitan ni kan. Kemudian keluar tandas pula, ada beberapa versi lah keluar tandas ni. Ini salah satunya adalah ni, alhamdulillahillazi, yang disebut, yang dinyatakan dalam kitab ni, alhamdulillahillazi azaqani ladzathu wa sarafa anni adahu. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan aku mengecap kelazatan dan menjauhkan aku dari kesakitan. Kemudian ada lagi yang diberitahu ghufranak, itu yang paling ringkas. Kemudian ada lagi yang biasa kita amalkan, alhamdulillahillazi azhaba 'anil aza wa afani. Ada juga kan. Jadi kemudian ini pun penting ni, doa sebelum bersetubuh. Jangan lupa baca ni tuan-tuan dan puan yang rahmati Allah sekalian. Allahumma, ini dah hafal belaka dah, jannibna syaitan wa janibis syaitan ma razaqtana. Jadi jangan lupa baca kan. Jika ditakdirkan bagi mereka memperoleh anak, syaitan tidak akan memudaratkannya selama-lamanya, insya-Allah. Kemudian kalau tak dapat tidur pula, ada Nabi ajar kalau orang tak dapat tidur ni, ini doa dia, Allahumma gharatin nujum, ya Allah sudah terbenam bintang-bintang, wahadaatil uyun, sudah terkatup banyak mata, wa anta hayyu qayyum, sedangkan engkau hidup dan jaga, la ta'khudhuka sinatun wala naum, yang hidup, yang jaga, yang tidak tidur, ya hayyu ya qayyum, wahai yang tegak, wahai yang hidup, ihdi laili wa anmi an aini, yang jaga, tenteramkanlah mataku. Ni doa kita kalau tak boleh tidur kan. Mau kita beramal tuan-tuan dan puan. Simpanlah tu. Kalau ada, kalau rajin betul state, banyakkan bagi anak-anak. Kemudian wirid ni lepas sembahyang yang kita selalu bacalah, kita bertasbih subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, dan Allahu akbar 33 kali. Kemudian dan digenapkan menjadi 100 dengan membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Doa selesai majlis ni tasbih kifarah namanya, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita nanti insya-Allah kita baca sama-sama pada malam ini. Kemudian naik kenderaan, alhamdulillah, tuan-tuan dan perempuan sudah pun beramal dengannya. Dan doa ketika bermusafir, doa ni ketika bermusafir maknanya kita nak pergi musafir, sama ada dekat ataupun jauh, kita doalah doa seperti yang dipaparkan di sini. Panjang doanya tuan-tuan dan perempuan. Kalau boleh kita tampalkan dekat dalam kereta kita, dekat mana-mana, ataupun kita letak dekat tempat yang biasa kita boleh nampak apabila kita nak musafir kan. Kemudian seterusnya doa ketika hujan turun. Nabi ajar kita ni, ya Allah turunkanlah hujan, Allahumma sayyiban nafi'an, turunkanlah hujan yang bermanfaat, 2 ataupun 3 kali, Allahumma sayyiban nafi'an.
Kemudian ketika mendengar guru pun diajar oleh Rasulullah SAW. Ini semua sunnah Nabi SAW yang mudah untuk kita buat. Cuma nak ngapainya kadang-kadang bila tengah guru mana ingatnya ni nak mencari kotas pula lagi kan. Banyak kerja. Jadi kalau boleh kita hafal hak mana boleh. Mungkin seminggu, mungkin 2 minggu, biarlah dia 3-4 minggu pun janji hafal. Kata dia kan udah apa nama tu udah tak berapa muda ni, maksudnya dia macam nebah rumput lah, tebah depan tu dah terang, di belakang tu dah tumbuh balik. Maksudnya hafal yang depan, yang belakang lupa. Tak apalah, janji kita berusaha untuk menghafalnya, biar kita biar kita dapat kita berusaha dengan sedaya upaya untuk menghafalnya, insya-Allah. Kemudian ketika melihat anak bulan juga diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita berdoa, doa kepada pengantin. Ini dia kan, doa ketika melihat kanak-kanak, tuan-tuan dan puan, ni untuk bila dah masuk waktu dah kan. Dan doa ketika duka cita, doa takziah kematian, dan doa sembahyang jenazah. Ini antara doa-doa yang maksur daripada Rasulullah SAW. Bukan ini saja tuan-tuan dan perempuan, ada banyak lagi doa-doa yang tuan-tuan dan perempuan lebih dah dapat daripada kitab-kitab yang lain, telah dipelajari daripada ustaz-ustaz yang lain. Teruskan amalannya. Jadi saya cuma kongsikan apa yang terdapat dalam kitab ni. Kalau boleh kita buat, tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Manfaatkanlah apa yang dapat pada malam ini. Jadi saya rasa setakat itulah perkongsian saya pada malam ini, iaitu yang pertama tadi, kita dituntut untuk membanyakkan membaca Al-Quran, tadabbur Al-Quran, kemudian kita berdoa. Doa itu adalah senjata orang mukmin. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan perkongsian yang ringkas pada malam ini beroleh manfaat kita, insya-Allah, pada kita semua pada malam ini. Manfaatkanlah doa-doa itu. Kalau rajin, kalau enggak PM tepi. Kalau nak buat amal, putus state lah ya, banyakkan lagi, letakkan dekat luar tu kan. Mudah-mudahan dengan usaha yang sedikit ini kita beroleh ganjaran, insya-Allah. Jadi kita tangguhkan majlis kita pada malam ini dengan tasbih kifarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Jadi saya dengan ini memohon ampun dan maaf, dan insya-Allah kita ketemu lagi di dalam siri kuliah yang lain, dan kita insya-Allah istiqamah dalam mendengar majlis ilmu, walau siapa pun yang menyampaikannya, insya-Allah. Jadi itu saja. Qul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.